Assalamualaikum. Hola holi cikubum cikubum. Okey, hari ni akak nak kongsikan cara akak masak biryani. Okey, akak nak masak nasi biryani kambing. Okey. Bahan-bahan yang akak pakailah akak pakai dan juga dia punya brand apa semua akak share lah kat sini. Ada orang pakai brand lain, ada orang tak pakai certain bahan. Jadi terpulanglah ni cara kampung people gitu. Okey. Beras basmati. Okey, akak guna beras Faiza basmati super extra long grain. Okey, lepas tu tak ada ni air mawar, gunakan gajus. Ni akak ada badam. Okey, ni rempah tumis ni. Okey, ni tiga sekawan lah. Ni bay leaf. Okey, ada orang tak guna pun bay leaf. Oh, daun salam. Okey, daun salam ni akak gunakan untuk rebus kambing tu sebab nak hilangkan bau hamis kambing. Okey. Tak ada ni tak jadi. Ha, ni penting. Biryani powder Faiza. Okey. Seterusnya ada cili hijau, tomato, bawang besar, bawang kecil, halia ada, bawang putih. Okey ni. Yes, ini penting. Ini namanya saffron. Akak gunakan saffron. Saffron ni nanti akak gunakan untuk jirus-jirus. Okey, dekat nasi. Okey, akak gunakan ni minyak sapi jenama QBB the best. Okey, akak campurkan sikit dengan pelanta. Tu tak ada tomato puree. Akak tak letak banyak sebab tak suka masam sangat nanti. Yes, this is the one yang sedap juga. Tomato soup ambil jenama Heinz. Heinz. Tu susu cair. Okey, kunyit ni sedikit je lah ni untuk dipakaikan ketika merebus beras. Lepas tu seperti biasa garam. Lepas tu ada gula. Ini daun-daun yang penting dalam masakan biryani. Daun pudina. Okey, penting ni. Daun ketumbar penting. Ini daun pandan ni untuk ketika kita merebus beras. Ini lah yang banyak lah. Yang tadi akak tunjuk sikit je untuk show off kita. Yang ini yang banyak. Okey. Itu saja barang-barang yang diperlukan untuk masak nasi biryani cara kampung Spetals. Okey. Kalau nakkan ingredient yang lebih detail, nanti you guys boleh tengok kat description lah bawah video ni. Akak senaraikan semua bahan-bahan dengan dia punya apa measurement, dia punya pengiraan. Okey. Ha, masak. Sebelum tu jangan lupa like, subscribe dan share video akak ni. Selamat menonton. Mula-mula akak tunjukkan. Okey, cara potong bawang. Orang kata daripada pangkal ke pucuk dia. Jangan terbalik macam ni pula. Tak tahulah sebab apa. Akak main ikut je lah orang cakap, orang berpengalaman yang sharekan cara macam itu. Okey, kita halus-haluskan. Tak tahulah berapa halusnya. Tapi yang penting haluslah. Inilah hasilnya setelah berpenat lelah menekan-nekan memotong-motong bawang ni. Okey, akak campurkan sedikit dengan tepung. Dia boleh guna tepung jagung, tepung ubi, boleh je asalkan dia nak keringkan, nak keringkan bawang ni. Okey, next step. Okey, kita biarkan dia garing rata. Masa tengah goreng ni, kita jangan ni tau gaul-gaulkan dia, kacau sana kacau sini, tangan gatal tu. Jangan, biarkan dia je. Sampai dia dah tukar-tukar colour, barulah kita macam alih-alihkan yang mana belum garing. Kita ketepikan yang mana dah garing. Dalam kuali tu jugalah. Tapi jangan dikacau-kacau sebab kalau banyak sangat kacau, nanti bawang kita ni serap minyak. Jadi bawang kita berminyak-minyak, tak sedap. Okay, bila dah ni dalam 7-8 minit ke, ambillah 8 minit macam tu, kita dah boleh angkat. Okay, jangan tunggu sampai dia dah, colour dia dah gelap. Sebab minyak tu akan, minyak tu masih panas. Jadi dia still masak bawang tu. Okay. Tu dia cantik kan.
Eh? Wow, I'm going to dah siap. Okay, bahan-bahan blender. Aku blender bawang besar. Bawang besar kat blender 3 biji. Bawang putih 8 ulas. Halia setengah inci. Lepas tu akak campurkan sikit daun pudina. Okay, ada orang dia tak blender dengan daun pudina. Tapi style akak, akak blender dengan daun pudina. Dengan ni lah. Daun ketumbar ni dia punya akar ni akak letak lebih. Tapi make sure basuh ni celah-celah bedah dia ni. Sebab ada ni tanah. Okay. Nak leburkan je semua. Okay, blender ni. Mula-mula periuk dah panas. Kita letakkan 1 sendok minyak sapi QBB. Okey. Lepas tu kita campurkan dengan okey, pelantar. Ada orang dia campur minyak sapi tu dengan minyak masak biasa. Ha. Tapi sebab akak ni kampung people yang bukan biasa-biasa, akak suka campur dengan pelantar. Akak masukkan 2 biji ni bawang besar. Ha, yang akak dah tiris nipis-nipis. Akak suka tumis. Okay, nak buat nasi biryani ni, akak suka tumis bahan. Ada orang dia tak tumis bahan. Semua je lebur-lebur-lebur gitu. Lepas tu letak je kambing. Tapi akak-akak memang suka buat step by step. Okay, bawang dah cantik. Kita masukkan tomato. Akak memang suka tumis tomato. Sebab nak rasa umami tomato tu. Memang sedap ni. Kalau akak masak kari pun, akak buat macam ni juga. Tumis bawang, lepas tu tumis tomato. Okey, bila tomato pun dah garing, kita punya bawang pun dah naik bau dia, colour dah cantik. Kita masukkan bahan-bahan yang kita blender tadi. Yang akak tunjuk tadi tu, bahan-bahan blender tu, okey. Masukkan, nampak tak? Cantiknya colour dia. Okey, agak-agak dah macam dah dididih gitu. Tak payah tunggu garing pun tak apa. Okey, masukkan tomato puri. Akak letakkan tomato soup onions. 1 tin susu cayok. Ni yogurt. Akak pakai yogurt natural yogurt. Jenama apa ni? Yara Farm ni. Akak pakai jenama ni lah. Okey, akak gunakan separuh je. Okey, lepas tu terus campurkan terus rempah biryani powder ni. Untuk 2 kilo kambing akak pakai dalam 7 sudu lah. Okey, biji badam. Biji badam blender blender kering. Biji badam ni akak guna yang sepaket tadi tu lah. Dia tak banyak pun dalam sepaket tu. Okey, dah gaul rata tadi. Sekarang kita boleh masukkan apa tu? Badam kan? Okey, badam. Lupa lah nama dia badam. Okey, lepas masukkan badam, boleh masukkan bawang goreng yang kita goreng tadi tu. Jauhkan sikit bawang goreng tu. Akak ada simpan separuh sikit bawang goreng tu sebab nanti kita nak tabur kat nasi. Okay, last sekali kita masukkan ni daun ketumbar dan juga daun pudina. Okay, akak tak campur air lagi sebab kambing yang dah direbus tadi ada air. Nanti bila masuk time masuk kambing tu, akak masukkan dengan kuah-kuah kambing, air-air kambing tu sekali. Okay. Gaulkan sampai nanti kuah ni dah tukar colour, minyak dia pun dia dah naik, dah cantik, baru kita masukkan kambing. Sebab kambing akak dah rebus. Okay, kalau kambing you all tak nak rebus, time macam ni dah boleh masuk kambing. Daging kambing yang mentah tu masukkan dalam ni, time-time macam ni. Biar sampailah berapa sejam ke sampai daging tu empuk bersama dengan rempah-rempah ni lah. Jaga akak dah rebus dah. Okey, akak campurkan ni seketul gula Melaka. Kita letakkan garam secukup rasa nanti you all just rasa-rasalah. Dah sedap ke, dah manis ke, dah masin ke, dah cukup-cukup ke. Okey, lepas tu campurkan gula. Okey, akak campur gula 3 sudu je. Okey. Okey. Kuah dia dah pekat dan colour dah cantik. Minyak pun dah naik. Kita boleh masukkan kambing. Ada orang dia suka letak kicap
kicap pekat. Untuk bagi color kuah dia hitam. Tapi akak tak letak lah. Sebab akak rasa macam color ni dah cukup gelap lah. Tak payahlah sampai color macam jadi macam hitam. Kuah kicap. Habiskan je. Lepas tu kita biarkan lagi sampai kuah dia kering sikit. Ni nampak macam cair sikit sebab dia ada air rebusan kambing tu. Anda biarkan dia berapa dalam 20 minit untuk kita keringkan air rebusan kambing tu ya. Okay, sambil menunggu kita punya kambing tu masak, akak dah rendam beras. Beras ni kena rendam 20 minit. Okay, ni akak rendam dalam 1 kilo 300 gram lah macam tu. Sebab akak ambil pot akak, akak buat 10 pot. Ini beras yang akak dah rendam tadi 20 minit. Akak dah toskan, dah keluarkan dia eh. Okay. Ini pula air rebusan untuk kita merebus beras tu eh. Dalam air rebusan ni akak ada letak kulit kayu manis, cengkeh dengan buah pelaga. Dengan daun pandan, dengan garam juga. Jadi garam tu kena pandai-pandai rasa lah. Akak rasa macam pahit-pahit. Masin-masin air laut tu okey lah. Okey. Lepas tu akak letak serbuk kunyit sikit. Okey, sekarang dia dah mendidih, kita dah boleh masukkan beras kita. Okey, make sure air kena banyak. Biar api besar. Lepas tu sentiasa je kacau-kacaukan beras tu eh. Kita masukkan semua beras kita yang kita dah tos tadi, yang kita dah rendam 20 minit tu. Okey, ni rebus sampai dia jadi al dente. Maksudnya dia masak kat luar, tapi kat dalam tu kalau kita gigit tu dia macam ada tik. Nah, macam tu. Beras berjoget-joget dalam air ni, ni tandanya cantik lah nanti beras ni. Okey, biar dia berjoget-joget. Maksudnya air ni cukup mendidih ni untuk merebus dia. Ni kalau air tu sayur aje, tu maksudnya air tu sejuk untuk beras. Nanti beras tu terbantut. Okey. Nah, beras akak dah siap rebus. Dia dah rasa macam dia lembut kat luar macam nak masak, tapi kat dalam tu dia keras lagi sikit. Akak rasa dalam 5 minit 6 minit lah akak rebus ni. Okey, nampak cantik tak? Okey. Dah, kita dah boleh toast eh. Okey, sekarang semua dah siap eh. Ni kambing biryani kita dah siap. Ini nasi yang kita dah rebus tadi. Bawang goreng standby. Daun ketumbar standby. Daun pudina standby. Okey, ini saffron akak campurkan dengan sedikit air mawar dan juga air panas sikit supaya saffron tu kembang. Dengan susu cair jangan lupa. Okey, sekarang akak nak tunjukkan macam mana nak buat layering nasi biryani ni. Mula masukkan beras. Yang bawah ni akak letak macam tebal sikit lah. Okey, sebab dia dekat bahagian bawah. Okey, step yang kedua, kita letakkan kambing. Okey, kalau pakai daging lembu, daging lembu lah. Ni akak pakai kambing. Letakkan isi dia je. Lepas tu akak ambilkan kaup-kaup dia punya minyak. Nampak minyak? Okey, sebab ni minyak sapi eh. Okey, lepas tu taburkan sikit ni saffron dengan air mawar ni. Lepas tu kita letakkan susu cair, tapi susu cair ni agak-agak lah. Taburkan daun ketumbar. Letaklah 2-3 helai, 4 helai daun pudina ni. Okey, jangan lupa ni bawang goreng kita. Okey, masuk gajus. Okey. Okay, ini layer yang pertama. Okey, buat layer by layer. Sekarang letak nasi lagi. Okey, buat lagi. Okey, lepas tu ulang lagi lah.
Okey, ni akak dah buat lapisan yang ketiga samalah. Okey, kambing, daun tumbar, daun pina, saffron, bawang goreng, susu dengan gajus. Okey. Jom, last kali layer yang last. Inilah kejadian sebelum kita nak masak lagi. Ni kena masak lagi sebab tadi kita rebus je beras tu. Kali ni kita nak masak dia. Betul-betul masak. Okey, ini akak dah letakkan atas stove. Okey. Akak gunakan kaedah apa panggil? Orang panggil double boil. Tapi ada dia punya panggilan dia tu. Bon Marie. Cara macam ni, letak air dekat periuk yang kat bawah ni. Lepas tu letak periuk yang kita nak panaskan tu. Sebab akak tak nak dia direct heat. Kalau direct heat, nanti akak takut nasi akak tu berkerak yang kat bawah tu. So inilah cara akak buat lah. Okay, patutnya orang buat letak kat bawah ni, letaklah besi ke lah. Ada jual dekat ni, Shopee ke Lazada ke, akak pernah tengok. Tapi akak tak boleh beli lagi, tak menyempat. Okay, sebablah akak gunakan kaedah bon marie. Boleh tak tu? Okay, dah 10 minit akak masak. Okay, kita gaul. Dia jangan gaul ganas-ganas ya, nanti hancur nasi. Dia slow-slow je. Okay, dah 30 minit. Dalam setengah jam macam tu. Akak biarkan je. Tak tak buka-buka tutup. Dengan api kecil. Okay, kita tengok. Tada! Dah siap. Nasi dia pun perut. Lembut. Daging dia. Bukan daging harimau menangis ni. Ni hongkak menangis makan daging ni. Okay, masa untuk makan. Nasinya dengan kambing. Akak makan dengan ni. Acar buah. Acar buah ni punya resipi nanti akak sharekan di video akan datang. Okay. Bon appetit.